Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi hari ini ialah roti bawang putih atau garlic bread. Satu hidangan sampingan yang selalunya dipadankan dengan masakan barat seperti sup cendawan, pasta ataupun stew. Resipi saya ini ada kelainan sedikit dari resipi biasa. Tonton hingga ke akhir untuk tahu rahsianya. Jom kita ke dapur. Kita akan perlukan 50 gram mentega, sedikit daun sage segar, sedikit parsley segar. Kalau tak ada yang segar, yang kering pun boleh. Dan 7 hingga 8 ulas bawang putih. Mula-mula kita potong bawang putih. Tujuan kita untuk dapatkan bawang putih yang halus supaya cepat masak. Masalah utama bila masak roti bawang putih ialah kadang-kadang bawang putih tidak cukup masak semasa kita bakar. Ini menghasilkan rasa yang tidak berapa sedap sebab rasa mentah bawang putih masih ada. Kalau kita bakar hingga bawang putih masak betul, roti pula terlebih masak dan terbakar. Jadi pertamanya kita kena cincang bawang putih halus-halus. Ini akan mengambil sedikit masa. Inilah hasilnya. Kemudian dadukan 50 gram mentega supaya ianya cepat mencair. Masukkan ke dalam mangkuk kecil. Tambahkan bawang putih yang kita cincang tadi. Sekarang kita akan panaskan dalam ketuhar gelombang mikro untuk 1 minit 45 saat, bergantung kepada saiz dan kuasa ketuhar. Bawang putih akan masak di dalam mentega panas dan ini akan menghilangkan rasa bawang putih mentah. Ketepikan untuk sejuk sedikit. Sekarang kita potong roti. Saya suka guna roti panjang Perancis yang dipotong serong seperti ini. Kalau nak guna roti sandwich biasa pun boleh, ikut suka masing-masing. Sapukan bawang putih dan mentega cair pada roti. Anda boleh letak seberapa banyak bawang putih yang anda suka. Saya suka letak bawang putih banyak. Tapi cita rasa setiap orang berbeza. Bila roti dah disapu dengan bawang putih dan mentega, sekarang kita bakar dalam ketuhar yang telah dipanaskan ke suhu 240 darjah Celsius untuk 3 hingga 4 minit. Sementara kita tunggu roti bakar, kita boleh potong herba segar kita. Dimulakan dengan sage. Gulung dan lipat sebelum dihiris halus-halus begini. Diikuti parsley yang juga dihiris halus-halus. Semua herba ini saya tanam sendiri di Taman Herba Keluaran Edible Gardens by Radiant. Untuk maklumat lanjut, boleh rujuk dalam description di bawah. Roti bawang putih dah siap dibakar. Taburkan herba-herba yang kita sediakan tadi sebelum dihidangkan. Sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Untuk resipi-resipi yang sesuai dipadankan dengan garlic bread, boleh klik resipi sup cendawan, aglio olio atau beef stew di sini. Selamat mencuba!